Humble dengan semua orang. Dia tak sebenarnya tak kira kita kena selalu beringat lah kita ni asal daripada mana, mula-mula kita start dalam industri macam mana, sebab semua orang mengalami struggle yang sama. Jadi walau macam mana naik pun kita janganlah macam tu. Macam mana naik pun kita satu hari bila-bila je kita boleh jatuh. Jadi untuk mengelakkan, kiranya kita kalau nak jatuh tu, kalau Allah dah bagi rezeki dekat sini, kita maintain lah. Kalau boleh mestilah kita nak tinggi lagi kan. Jadi dari situ Sarah belajar, Sarah tengok setiap orang, Sarah tengok especially artis-artis yang dah lama dari industri, yang otai, diorang semua sempoi, very sempoi. Jumpa BBNU pun macam, hai, oh baru nyanyi ke, eh sudah suara awak, walaupun tak berapa, dia macam tetap nak bagi semangat. Of course kalau dekat dalam industri, kita tak boleh, kecaman tu tak boleh lari lah, mesti ada punya. Tak kisahlah kita buat baik ke, kita buat jahat ke, kadang nyanyi tak sedap ke, nyanyi sedap ke, sama juga. Kalau orang tu dah macam, kan dah macam tak suka, kita boleh buat apa kan, betul tak? Jadi Sarah, honestly Sarah tidak pernah mengambil setiap kata-kata tu terlalu serius. Kita tak kisahlah orang tu nak cakap apa, walau macam mana pun, kalau nak kata kecaman yang paling Sarah tak boleh lupa ke apa, tak ada. Sebab selalunya Sarah akan macam, oh kalau dia cakap macam tu, mungkin kena improvekan diri. Kadang-kadang orang tu betul, kadang-kadang salah. Tapi kita ambil in a positive way. Sebab Sarah pun tahu kita manusia, tak lain daripada buat silap. Jadi kalau betul dari kesilapan kita, kita perbaiki benda tu. Tapi kalau tidak, kita anggap macam benda tu pembakar semangat kita. Oh mungkin dia kata kita nyanyi tak sedap, so ambil inisiatif, ambil vocal class, atau practice banyak kali. Tak kisah, asalkan kita dapat puaskan hati kita sendiri. Kita hidup tak boleh nak puaskan hati semua orang. Semua orang pun ada pendapat masing-masing, dan tak boleh nak ubah pendirian orang lain. Jadi bagi Sarah, setiap orang bila ada pendapat masing-masing, selalunya kalau Sarah, kalau pendapat itu mungkin boleh menyakitkan hati orang lain, Sarah rasa better kita simpan, keep it to ourselves. Tapi kalau mungkin kata-kata tu boleh bagi semangat, why not kita bagi tahu orang. Tapi Sarah setakat ni tak ada lagi lah kecaman yang macam menangis tepi katil ke apa, tak ada. So far alhamdulillah okey lagi. Wah, okey, kalau Western dengan Korea, mana lagi best? Sarah suka Korea sebab dia banyak side dish, which is bila dia nasi ni banyak ni je tau, tapi kita dah kenyang dah. Itu kita ada kimchi, kita ada sayur, kita ada macam-macam jenis makanan yang dia punya side dish tu. So kita ada macam bakar-bakar, kita ada macam-macam jenis sos, ada macam kalau kita kan selalu sos cili dah bosan kan. Tapi tak tahu lah diorang macam-macam jenis sos, macam ada jenis kicap, ada yang jenis minyak, campur garam lah macam-macam. Tapi Sarah rasa, Sarah balik pada Korea, Sarah naik 2 kg tau. Jujur tak tipu. So macam Sarah makan kat sana non-stop, asyik makan je, stop makan, stop makan, stop makan. So macam Sarah rasa letak mana-mana pun Sarah boleh makan. Tapi kalau nak compare Western dengan Korea, mungkin certain orang tak boleh terima dekat-dekat Korea ni. So macam Sarah boleh boleh ngam lah dengan makanan sana. Yang first ni pelik gila. Tak tahu lah bagi korang normal ke tak. Kita orang land masa tu pagi, memang pagi. Pagi yang macam pukul berapa, around 8. Of course itu perkara biasa lah. Toilet tak ada bidet, susah sikit lah nak kencing. So kena bawa botol air macam so itu kat sini, kat Malaysia pun dah banyak toilet tak ada bidet tu. Stress tau tak sebenarnya, itu normal. Tapi yang pelik, orang Korea ni dia turun je flight, keluar immigration, bro gigi kat tangan macam ni, sampai tandas. Semua orang macam, tengok tau aku cerita beria kan. Tapi memang macam, oh, dia orang macam turun-turun gosok gigi lu. Macam mungkin tak boleh mandi, tak sempat. So macam semua gosok gigi. So kita pun macam, wow. Kiranya derang nafas tu tak nak berbau lah, wangi dah sentiasa. So anda di luar sana, walau macam mana pun dalam flight, gosoklah gigi ya. Kalau Sarah bukan penyanyi, disebabkan Sarah 19 tahun, Sarah masih belajar. Sama ada diploma atau mungkin nak ambil asasi dan masuk degree. Sepatutnya sebelum ni Sarah ambil QS, Quantity Surveyor. Dia more on construction. Cameraman faham sebab dia ada degree, dan alih-alih dia dekat dia jaga kamera kat belakang tu sebab dia tak minat. Tapi saya minat. Tapi mungkin kalau bukan penyanyi, saya adalah Quantity Surveyor ataupun businesswoman. Antara dua. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua penyokong saya, especially Sarah Hay. Thank you kepada MVM Rusa. Thank you kepada semua yang menyokong saya daripada awal sehingga ke hari ini. Teruskan sokongan anda terhadap saya, dan juga teruskan menyokong industri muzik Malaysia. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam hormat. Oh, kalau tak typical, bye-bye. Dah. Kalau
Oh, okay. Oh, kalau tak typical, guys, jangan lupa follow Instagram saya, Sarah Suhairi. Tak ada underscore, tak ada nombor. Sama juga Twitter dan juga Facebook. Jangan lupa tengok Sarah punya MV Pedih, Nyawa dan Raga, Bicara Rasa dan juga Rise and Fall. Jangan lupa like dan subscribe. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada Poplu, sponsor baju Sarah hari ini. Cantik tau, top tak cantik kan? Oh? Kalau nak, pergilah usia-usia ke Poplu tu. Okay? Mwah.